Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alus sa'aba idza syi'ta sahla. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas limpahan kurnia dan rahmat yang diberikan untuk menunaikan salah satu kefarduan yang dijadikan sebagai rukun Islam, amal ibadah puasa yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala demi untuk meraih ketakwaan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Moga-moga amal ibadah puasa yang kita lakukan dan seluruh ibadah khususnya di bulan Ramadan al-Mubarak ini akan membawa kesan langsung kepada perilaku dan juga sikap untuk menjadi seorang yang beriman, yang sempurna imannya, baik sikapnya, dan juga bersih hati dan juga sanubarinya. Intipati daripada hubungan keimanan kita dengan Allah Subhanahu wa taala adalah akan nampak baik bila mana disikapi hubungan itu dengan sikap yang baik. Kita kalau melihat di dalam agama melalui daripada ibadah-ibadah ritual yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala adalah semuanya menyentuh tentang sikap. Ianya bukan hanya sekedar hubungan antara kita dengan Allah Subhanahu wa taala sahaja, walaupun itu adalah merupakan tonggak utama dalam ibadah kita. Akan tetapi tidak akan nampak hubungan kita dengan Allah itu sempurna. Tidak nampak hubungan kita dengan Allah sebagai hamba yang dibanggakan oleh Allah, kecuali bila mana kita dapat menerjemahkan hubungan keimanan kita dengan Allah melalui sikap dan perilaku kita kepada makhluk Allah Subhanahu wa taala. Maka dengan demikian, kita bila mana melihat ibadah-ibadah yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala adalah mesti akan diikat oleh Allah Subhanahu wa taala dengan terjemahan sikap. Di dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yang perlu untuk menjadi renungan kepada kita semua, baginda bersabda, ad-dinu al-muamalah. Agama itu adalah sikap. Dihadkan oleh Nabi tentang kesempurnaan agama yang kita dianugerahkan oleh Allah dengan nikmat agama yang juga sempurna. Mesti diterjemahkan kesempurnaan agama dengan kesempurnaan sikap. Allah Subhanahu wa taala menurunkan ayat yang mengisytiharkan tentang kesempurnaan agama setelah Allah Subhanahu wa taala banyak menurunkan ayat untuk memperbetulkan sikap. Agama tidak diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala terus sekaligus dalam Al-Quran itu 30 juzuk, melainkan satu demi satu, ayat demi ayat, surat demi surat selama 23 tahun. Proses lama 23 tahun turunnya Al-Quran bertujuan untuk memperbetulkan sikap. Setelah sikap diperbetulkan, selama 23 tahun Nabi berdakwah, dan tepatnya pada tahun ke-10
daripada hijrahnya Rasulullah, dan itu adalah tahun-tahun terakhir daripada kehidupan Nabi Muhammad. Ketika beliau pergi Hajjatul Wada, turun ayat mengisytiharkan tentang kesempurnaan agama. Dalam surat Al-Maidah, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu 'alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam madina." Hari ini, yang dimaksudkan hari ini adalah waktu itu Nabi berada di padang Arafah. Setelah menyampaikan khutbah dalam khutbah yang dikenal dengan Hajjatul Wada', turun firman Allah, "Hari ini ku sempurnakan agama kamu, wa atmamtu 'alaikum ni'mati, dan juga ku sempurnakan nikmat aku kepada kamu, dan aku ridha atau ridha Islam sebagai agama." Ayat ini turun setelah 10 tahun Nabi di Madinah, 15 tahun atau 13 tahun Nabi berada di kota Mekah. Total semua 23 tahun baru ada pengisytiharan kesempurnaan agama yang dilakukan oleh Allah Subhanahu wa taala sendiri sebagai zat yang menurunkan agama. Maka dengan demikian proses agama disempurnakan oleh Allah, disahkan, cop, sah, sempurna ini agama 23 tahun. Walaupun agama itu sudah daripada awalnya sempurna, tetapi pengiktirafan itu setelah 23 tahun adalah ingin menunjukkan bahwasanya seseorang itu bila mana ingin meraih kesempurnaan agama, hendaklah melihat bagaimana Allah menyempurnakan agamanya itu. Lalu apa yang berlaku selama 23 tahun sebelum turunnya ayat itu disahkan sempurna oleh Allah? Pembenaran sikap. Kita hari ini adalah hari yang terbenam matahari nanti akan tepat pada malam 17 Ramadan Al-Mubarak, dan ianya adalah merupakan malam nuzulul Quranul Karim. Nuzulul Quranul Karim diturunkan oleh Allah lengkap dan sempurna daripada tempat diletakkan oleh Allah di Lauhil Mahfuz ke tempat yang dinamakan Al-Baitul Ma'mur, yaitu bertepatan di tempat yang berada di langit yang pertama yang berhampiran dengan dunia ini. Lalu turun daripada Al-Baitul Ma'mur atau bait dalam Baitul Izzah, bukan Baitul Ma'mur, Baitul Izzah, yaitu yang berada di langit yang pertama, turun kepada Nabi selama 23 tahun. Ini yang saya maksudkan di dalam turunnya bertahap selama 23 tahun untuk membenarkan, memperbetulkan, meluruskan sikap. Tapi turunnya sekaligus lengkap sempurna dari Lauhil Mahfuz, macam apa yang kita pegang sekarang, itu yang diturunkan daripada Lauhil Mahfuz sampai kepada Baitul Izzah. Lalu proses 23 tahun turun kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Setiap mukjizat yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada mana-mana nabi sebelum Rasulullah, mukjizat itu adalah berupa mukjizat fizikal yang berakhir dengan berakhirnya nabi yang diutus oleh Allah Subhanahu wa taala. Ada mukjizat walaupun di situ ada ayat-ayat yang diturunkan oleh Allah kepada nabi-nabi sebelum Rasulullah, baik itu Taurat ataupun Injil atau lembaran-lembaran yang diterima oleh nabi-nabi sebelum Rasulullah, isi kandungannya adalah berupa ta'limat, ajaran yang tidak mengandungi mukjizat pada kata-kata dan juga ta'limat ataupun ajaran itu. Maka dengan demikian, baik mukjizat yang diberikan oleh Allah kepada para nabi sebelum Rasulullah berupa fizikal, tongkat Nabi Musa umpamanya, ataupun mukjizat Nabi Isa yang dapat menghidupkan orang mati, menyembuhkan orang buta, orang kena penyakit kusta, dan mukjizat-mukjizat nabi yang lain
adalah berakhir dengan berakhirnya Nabi itu diutus oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Tidak ada lagi tongkat dan apa-apa yang dimiliki oleh Nabi sebelum Rasulullah. Tetapi mukjizat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam disesuaikan oleh Allah dengan risalah yang diamanahkan oleh Allah kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Risalah yang dibawa oleh Rasulullah adalah risalah yang universal. Ianya melangkahi zaman, melangkahi alam, bukan hanya zaman. Kalau melangkahi zaman, ianya baik di zaman Rasulullah ataupun setelah zaman Rasulullah dan hingga hari ini. Bahkan risalah Rasulullah melangkahi alam. Yang saya maksudkan melangkahi alam adalah melangkahi alam manusia untuk dapat menembusi alam jin. Al-Quranul Karim juga adalah merupakan mukjizat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, juga termasuk kepada alam jin. Bukankah sudah memberikan satu bukti nyata kepada kita bila mana kita mendapati di dalam Al-Quranul Karim surat yang dinamakan dengan surat Al-Jin. Surat Al-Jin dinamakan surat Al-Jin disebabkan ada satu kisah yang ada hubung kait dengan jin, sehingga Allah kisahkan di dalam Al-Quran. Dan kisah jin itu bukan hanya menceritakan tentang alam jin, akan tetapi menceritakan tentang hubungan jin itu dengan risalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mereka juga dituntut untuk beriman kepada risalah Rasulullah seperti mana kita manusia juga dituntut untuk beriman kepada risalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila ar-rusydi fa'amanna bihi wa lan nusyrika bi rabbina ahada wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada, sampai akhir surat Al-Jin itu. Dikatakan jin bercerita dan memberitahukan kepada jin-jin yang lain. Pemberitahuan jin kepada jin yang lain diceritakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Katakan wahai Rasulullah, uhiya ilayya, diwahyukan kepada aku, annahu, sesungguhnya, istama'a nafarum minal jinni, segolongan jin istama'a. Di dalam Al-Quranul Karim, keindahan dan mukjizatnya itu sebagaimana saya katakan berkekalan adalah pada lafaz dan juga maknanya. Berbeza dengan risalah atau kitab-kitab ajaran-ajaran yang ada pada Nabi sebelum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tidak didapati mukjizat Injil pada lafaznya, kerana pelbagai macam terjemahan Injil itu untuk dibaca dalam bentuk terjemahan, sementara Al-Quran tidak boleh dibaca dalam bentuk terjemahan. Kita tidak akan mungkin masuk ke dalam salat kita mengucapkan dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang, ataupun kita mengatakan katakan Tuhan itu satu. Tidak dibenarkan untuk membaca Al-Quran kecuali dengan bahasa yang diturunkan oleh Allah, yaitu dengan bahasa Arab, kerana mukjizatul Quran itu pada lafaz dan juga maknanya juga. Maka dengan demikian Al-Quranul Karim kalau menceritakan, maka setiap lafaznya itu mengandungi i'jaz, mengandungi satu mukjizat yang mencabar untuk sesiapa yang boleh mendatangkan, maka tidak akan mampu untuk mendatangkan, seperti mana telah difirmankan oleh Allah Subhanahu wa taala, istama'a nafarun, memaksudkan untuk mendengar. Berbeza dengan kalimat sami'a yang artinya mendengar. Perbezaan orang mendengar dengan orang memaksudkan mendengar, terkadang orang yang mendengar itu sambil lalu dia terdengar apa yang dibacakan. Tetapi kalau istama'a, dia menumpukan segala alat untuk nak boleh faham dan dengar, ditumpukan, itu artinya adalah istama'a.
qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni. Jin itu memaksudkan hadir untuk dengar, bukan terdengar, datang untuk dengar. Ini adalah satu kisah yang pernah berlaku di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, di mana beliau ketika kembali daripada Taif, ketika tidak mendapatkan respon positif daripada penduduk Taif ketika Nabi menawarkan agama, maka Nabi dihalau dan terusir, sehingga ketika sampai di sebuah tempat, dan itu merupakan kebiasaan Nabi, bila mana menghadapi permasalahan, Nabi akan terus pergi salat menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala. Idza hazabahu amrun, Nabi sentiasa bila mana ada masalah terus pergi salat menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala, memohon permasalahan yang sedang dihadapi itu mendapatkan petunjuk bagaimana cara menyelesaikan dari petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala. Saat Nabi salat ingin mendapatkan petunjuk dari Allah tentang apa yang sudah berlaku, maka pada ketika itu Nabi sallallahu alaihi wasallam diwahyukan oleh Allah Subhanahu wa taala tentang kisah jin ini, bahwasanya Nabi ketika salat membaca Quran, jin itu datang dengar apa Nabi baca di dalam salatnya, lalu jin itu kembali ke bangsa jin yang lain memberitahukan, hei, kami dengar satu ayat-ayat yang diturunkan oleh Allah setelah Nabi Musa. Jin itu pun tahu risalah yang diturunkan oleh Allah di zaman Nabi Musa, kenal pun dengan Nabi Musa juga. Turun ayat setelah ayat yang turunkan oleh Allah kepada Nabi Musa yang mengajak beriman kepada Allah, maka mereka jin itu kembali kepada bangsa jin mundirin, menjadi pendakwah kepada jin, mengajak jin yang lain untuk beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Ketika ditolak di Taif untuk disambut dengan keimanan oleh penduduk Taif, tidak mendapatkan respon, orang makhluk jin beriman kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walaupun banyak iktibar yang perlu diambil daripada apa yang jelaskan tadi, tapi intipatinya adalah jin juga beriman kepada ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh sebab risalah Rasulullah adalah melangkahi zaman dan juga melangkahi alam, termasuk alamul jin, yang dituntut untuk beriman kepada Nabi Muhammad atau risalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Menjadi bukti yang lebih kuat lagi juga bila mana kita merujuk kepada surat Ar-Rahman, yang setiap kali Allah mengulang-ulang ayatnya, fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, dengan nikmat Allah yang mana lagi kamu wahai jin dan manusia mendustakan. Khitab itu, message itu disampaikan, ditujukan oleh Allah kepada manusia dan juga al-jin. Oleh kerana luasnya risalah Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam melangkahi zaman dan juga alam, Allah Subhanahu wa taala memberikan mukjizat pegangan untuk Rasulullah dan juga umatnya, satu mukjizat pegangan yang juga berkekalan sehingga sepanjang zaman di setiap alam berpandukan kepada mukjizat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, yaitu Al-Quranul Karim. Kembali kepada pokok masalah tadi yang saya katakan tentang Al-Quran yang diturunkan oleh Allah untuk memperbetulkan sikap, termasuk sikap jin, termasuk sikap manusia, termasuk sikap jin dan manusia di zaman Rasulullah, dan juga termasuk sikap jin dan manusia hingga zaman kita sekarang sampai kepada akhir zaman. Selagi Al-Quran ini masih berkekalan wujud di atas muka bumi ini, ianya menjadi panduan untuk meluruskan sikap, sebagaimana hadis yang saya bacakan dalam mukaddimah tadi, ad-dinu al-muamalah. Agama itu adalah sikap yang tentunya sikap yang dimaksudkan adalah sikap yang positif ataupun sikap yang baik. Seakan-akan Nabi ingin meletakkan tentang garis yang jelas tentang seorang yang dia mempunyai atau menjadi pengikut kepada Nabi Muhammad dalam agama al-Islam mesti menunjukkan kepada sikap yang baik, yang akan terpisah
hubungan seseorang dengan agama yang Allah anugerahkan kepada orang itu akan terpisah bila mana orang itu tidak menunjukkan sikap sesuai dengan tuntutan agama itu yang menyuruh kita untuk menampilkan sikap yang baik dalam ibadah-ibadah yang dilakukan dan diperintahkan oleh Allah, baik yang sunnah ataupun yang wajib. Allah Subhanahu wa ta'ala mesti akan meletakkan di setiap ibadah itu sikap yang mesti ditunjukkan sebagai tanda bahwasanya atau sebagai pemberitahuan kalau ibadah itu adalah madrasah juga untuk memperbetulkan sikap. Kita di dalam salat yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, kenapa kita mesti salat? Allah meletakkan sebab di situ supaya kita menjaga sikap daripada perbuatan keji dan perbuatan mungkar. Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Salat itu dapat mencegah orang daripada perbuatan keji dan mungkar. Ini salatnya ibadah, kita menghadap Allah, menghadap kiblat, takbiratul ihram, baca Fatihah, tapi Allah tunjukkan di situ kalau kamu salat maka kamu akan dibersihkan dosa. Memang iya betul. Kalau kamu salat kamu tunaikan tuntutan Allah, memang betul. Tapi dalam Quran Allah ketika menyebutkan tentang salat, Allah ikat dengan sikap, yaitu salat dapat mencegah seseorang daripada sikap melakukan perbuatan keji dan perbuatan mungkar. Di dalam masalah zakat, Allah Subhanahu wa ta'ala ketika mewajibkan seorang itu adalah mengeluarkan zakat, Allah juga simpan sikap di sebalik apa yang difardukan oleh Allah melalui zakat. Allah berfirman, khudh min amwalihim, gal ambillah daripada harta mereka orang-orang yang berkemampuan untuk mengeluarkan zakat, orang kaya. Apa tujuannya ya Allah? Engkau nak menyuruh kami mengambil harta daripada orang kaya, zakat diserahkan kepada orang fuqara wal masakin atau yang berhak menerima zakat. Tutahhiruhum, itu harta yang kamu ambil dapat membersihkan sikap orang yang mengeluarkan itu. Wa tuzakkihim, dan mensucikan jiwa dan hati orang yang mengeluarkan tadi. Dan di dalam masalah zakat juga, yang itu adalah merupakan ibadah kita dengan Allah Subhanahu wa ta'ala, Allah juga letakkan sikap pada ibadah. Ini pada akhirnya kita akan sampai kepada satu kesimpulan, ibadah itu adalah madrasah untuk memperbetulkan sikap, termasuk puasa yang kita lakukan. Seseorang yang diambil hartanya untuk diberikan kepada fuqara wal masakin adalah hikmahnya daripada sikap yang perlu diambil adalah 3 perkara. Lebih, tetapi kita hadkan kepada 3 perkara. Yang pertama adalah sikap untuk kita concern kepada rezeki yang halal tanpa bercampur dengan hak orang lain. Karena harta zakat yang kita tak berikan kepada orang yang berhak akan menjadikan harta kita bercampur dengan hak orang lain, sehingga kita makan dan juga kita minum, kita beri kepada ahli keluarga kita harta yang bercampur dengan hak orang lain. Di sini kita tidak punya sikap lurus dan betul kepada diri sendiri dan kepada orang yang nafkahnya wajib kepada kita. Yang kedua, sikap yang diambil daripada seseorang mengeluarkan zakat itu adalah sikap, adalah upaya untuk memperbetulkan daripada sikap kedekut, supaya seseorang tidak punya sifat kedekut pada hartanya, maka dikeluarkan zakatnya. Pada masa yang sama, seseorang itu bila mana punya sifat kedekut, dia tidak akan peduli dengan keadaan orang lain. Dia akan selfish, akan pentingkan diri sendiri. Aku punya hal, orang lain bukan aku punya urusan. Kata mereka dalam surat Yasin, kita selalu baca apa itu, walau sya'allah, kalau Allah mahu bagi makan kepada orang miskin, biar Allah saja bagi makan. Buat apa kita nak bagi makan kepada mereka? Sikap keacuan atau ketidakpedulian adalah sikap yang tidak betul dan tidak lurus, maka diperbetulkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala melalui amal ibadah zakat itu, membersihkan sikap daripada sifat kedekut dan juga punya sifat belas kasihan sosial kepada orang yang dia berada dalam keadaan kesusahan untuk mendapatkan bahagian daripada harta kita. Yang ketiga adalah
percaya kepada apa yang dijanjikan oleh Allah, sikap percaya kepada apa yang dijanjikan oleh Allah, kalau apa yang kita buat itu akan digantikan dan dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini pada zakat. Demikian juga pada puasa, adalah perlu ada sikap atau mengambil hikmah daripada ibadah puasa, manfaat memperbetulkan sikap. Bukankah Nabi SAW ketika menceritakan tentang masalah puasa, Nabi bersabda, fa in sya'a as-sawmu junnatun, puasa itu adalah perisai benteng yang menghalang seseorang masuk ke dalam neraka. Fa idza kana sawmu yaumi ahadikum, kalau kamu itu berpuasa pada hari itu, maka hendaklah fala yarfuth, jangan melakukan perkara-perkara kata-kata yang mengundang kepada nafsu atau syahwat, wala yajhal, jangan melakukan perkara-perkara yang jahil, seperti menengking, mengumpat, dusta dan lain sebagainya. Kalau kita diuji untuk bersikap tidak lurus, fa in syatamahu ahadun aw qatalahu, kalau ada orang ajak kita untuk bergaduh, memaki kepada kita, falyaqul inni shaim, tunjukkan sikap kamu itu adalah orang yang ingin mencari kesan positif, sikap positif melalui amal ibadah puasa. Katakan kepada orang yang bikin pasal tu, saya sedang berpuasa. Apa tujuan daripada kita nak jawab? Orang maki kita, tengking kita, orang ajak bergaduh kepada kita, aku sedang berpuasa. Dia tak tanya kita puasa tak. Tapi kenapa kita suruh jawab kita sedang berpuasa? Nak memperbetulkan sikap, supaya kita belajar daripada madrasah puasa itu, supaya sikap kita betul kepada orang yang sikapnya tidak betul, supaya bersikap positif kepada orang yang bersikap negatif. Dan begitu seterusnya, bila mana kita kaji setiap ibadah yang diwajibkan oleh Allah bertujuan untuk memperbetulkan sikap. Dalam haji pun juga terlalu banyak hikmah yang pada setiap perjalanan haji itu mengandungi pelajaran untuk memperbetulkan sikap. Dan daripada sini kita dapat menyimpulkan bahwasanya ad-dinu al-mu'amalah, agama itu adalah muamalah, sikap yang baik. Bagaimana kita bersikap, kepada siapa kita bersikap, dan apa patut kita yang kita jadikan teras untuk kita mempunyai sikap yang baik. Sikap yang saya maksudkan adalah menunjukkan sikap baik kepada semua makhluk Allah Subhanahu wa taala sebagai satu wafa bil ahad, sebagai satu sifat memenuhi janji kita kepada Allah bahwasanya kita diberi agama melalui ibadah supaya sikap kita lurus. Itu kita punya janji kepada Allah. Maka melalui janji kita kepada Allah dengan agama dan ibadah yang tujuannya meluruskan sikap, mesti ianya bukan menjadi sekedar teori sahaja. Kita kalau turun kepada lapangan, kita akan dapati antara teori agama dengan praktikal orang yang beragama bertolak belakang jauh. Di dalam hadis Nabi SAW ketika menceritakan tentang masalah pembetulan sikap, Nabi berkata, ayuhan nas, masa hajatul wada', wahai sekalian manusia, kamu jangan saling dengki mendengki atau hasad. Kita saling hasad. Bukankah hasad itu pun juga sikap? Dengki itu sikap. Nabi ajak kita melalui ajaran agamanya tidak mendengki, tidak menghasad. Kita mendengki, kita menghasad. Wala tabaghadu, kamu jangan bermusuhan. Praktikal yang ada di ardul waqi', dalam lapangan yang ada, kita banyak bermusuh-musuhan. Al-muslim akhul muslim, orang Islam saudara dengan orang Islam. Apa tanda kita bersaudara dengan orang Islam? La yadhlimuhu, tidak zalim. Orang Islam dalam lapangan sekarang zalim kepada orang Islam juga. Kemudian la yahqiruhu, orang Islam tak boleh menghina orang Islam yang lain. Di lapangan orang Islam menghina orang Islam sendiri. Bihasbi imri'in minasyarr ay yahqira akhahul muslim, cukup seseorang itu melakukan satu kejahatan dan keburukan bila mana menghina orang Islam. Ini adalah
teori agama yang sempurna yang dibawa oleh Rasulullah, walaupun praktikalnya di dalam lapangan itu adalah sedikit sekali mereka yang mahu mempraktekkan, memperbetulkan sikap yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau begitu macam ada gap, ada macam satu penghadang dan penghalang antara ibadah yang kita lakukan dengan buah hasil daripada ibadah. Yang dimaksudkan pada setiap ibadah itu adalah memperbetulkan sikap. Ramai daripada orang-orang Islam sendiri yang hanya concern kepada ibadah tanpa mencari buah daripada ibadah tersebut. Maka dengan demikian Nabi menekankan tentang agama yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam melalui ad-dinu al-muamalah. Agama itu adalah memperbetulkan sikap. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika bersabda demikian adalah kita menyikapi baik kepada semua manusia, bahkan semua makhluk, kerana Allah Subhanahu wa taala. Bukan yang dicari daripada sikap yang baik yang kita tunjukkan adalah sanjungan daripada orang lain, ataupun pujian daripada orang lain, ataupun benda-benda yang bersifat ardi, duniawi, hanya sementara sahaja. Tanpa yang dicari itu adalah adakah apa sikap yang kita lakukan itu diperbetulkan dan diridai oleh Allah Subhanahu wa taala atau tidak. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika ingin membuka minda umat Islam tentang konsep Islam dan memahami tentang Islam itu, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda bahwasanya innama bu'ithtu liutammima makarimal akhlak. Saya diutus untuk menyempurnakan akhlak. Bukankah akhlak itu adalah sikap yang mesti ada kepada seseorang yang diterjemahkan melalui amal perbuatan, tutur kata, tindakan tubuh badan? Itu adalah sikap yang dalam bahasa Rasulullah adalah al-akhlak, walaupun intipatinya adalah ada di dalam sini. Dan baginda Rasulullah SAW daripada banyak hadis-hadisnya adalah menyentuh tentang kesempurnaan agama itu adalah melalui sikap ataupun melalui al-akhlak dalam interaksi kita dengan semua makhluk Allah Subhanahu wa taala. Baginda Rasulullah membahagikan tentang iman. Dikatakan kalau iman mempunyai 70 bagian, 70 lebih bagian. Yang paling rendah, dan ini juga menyentuh tentang masalah sikap. Apakah sikap, apakah nilai iman terendah daripada 70 bahagian iman yang disabdakan oleh Nabi SAW? Imatatul adha anit tariq. Ada benda yang mengganggu orang di tepi jalan itu, mungkin benda tajam ke apa ke, kalau diambil letakkan di tempat yang selamat, maka ini adalah bahagian daripada adnal iman, iman yang paling rendah. Seseorang itu bila mana melakukan perkara yang sedemikian, ada dua motif yang dilakukan. Bagi mereka yang motifnya kemanusiaan, maka dia mengatakan ini nanti kalau tak dipindahkan dia akan kena kepada orang lain, boleh luka, maka diambil, diketepikan. Tapi motifnya adalah kemanusiaan, dan itu adalah perkara yang biasa disebabkan oleh kerana manusia dicipta oleh Allah mempunyai fitrah yang ingin mendatangkan kebaikan kepada orang lain. Perkara yang bersifat insaniyah atau human right ataupun hak-hak kemanusiaan adalah perkara yang memang ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada seluruh manusia. Tak kira bangsa, tak kira agama, tak kira keturunan. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Quran menceritakan tentang peradaban Islam, thaqafah Islamiyah, antara hubungan manusia dengan manusia yang lain adalah untuk saling menghormati, saling kenal mengenali tanpa mengira bangsa dan keturunan.
Ya ayuhan nas, Allah berfirman dalam Al-Quran, inna ja'alnakum, wahai sekalian manusia, kami jadikan kamu semua itu syu'uban. Syu'ub yakni pelbagai bangsa, pelbagai keturunan. Ini bangsa entah daripada mana, berkulit apa, dan pelbagai macam keturunan. Apa tujuan Allah cipta kebangsaan yang bermacam-macam, yang daripada setiap bangsa mempunyai peradaban, mempunyai adat istiadat, mempunyai kebiasaan, perbezaan keturunan yang pelbagai, supaya masing-masing kenal dengan familinya melalui keturunannya. Apa hikmah Allah menceritakan demikian? Li ta'arafu, untuk kamu saling kenal mengenal satu dengan yang lain, untuk kamu saling ada hubungan satu dengan yang lain. Ini ajaran yang kita dinilai oleh orang-orang barat ataupun orang-orang yang non-muslim, yang menilai kita sebagai agama yang tidak mempunyai tamadun, yang tidak bercerita tentang masalah kemanusiaan. 14 abad yang lalu, sebelum orang-orang Europe tahu tentang nilai-nilai kemanusiaan, Al-Quran sudah memberitahukan garis panduan yang cukup jelas. Wahai sekalian manusia, bukan wahai sekalian orang Islam. Wahai sekalian manusia, tak kira bangsa, tak kira keturunan, tak kira apa, aku jadikan engkau pelbagai macam golongan, pelbagai macam puak dan kabilah, keturunan, lita'arafu, untuk saling kenal mengenal satu dengan yang lain. Bukankah ini adalah merupakan satu qimmah, ketinggian peradaban yang ada pada agama Islam, untuk membuka pintu selebar-lebarnya untuk saling berkenalan dengan orang-orang yang bukan Islam juga. Ini adalah yang ada di dalam Al-Quran yang mewarnai tentang sikap yang semestinya ada kepada orang-orang al-Islam. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ketika ingin menunjukkan tentang nilai-nilai murni sikap yang positif yang ada kepada al-Islam, termasuk kepada orang bukan Islam, Nabi dalam perang Badar, yang kita pun juga hari ini pun juga adalah merupakan hari berlakunya peperangan Badar, atau keesokan harinya tepat pada 17 Ramadhan Al-Mubarak, yang pada waktu itu 14 abad yang lalu berlaku pada hari Al-Jum'ah. Setelah peperangan Badar selesai dan kita ingin masih dalam masalah sikap yang positif di dalam agama, ketika ramai beberapa tawanan yang ditawan oleh kaum muslimin, salah seorang daripada mereka bernama Aziz, saudara kepada Sayyidina Mus'ab ibnu Umair. Aziz yang berada pada saf kaum musyrikin pada waktu itu dan ditawan, Nabi SAW berpesan kepada kaum muslimin secara amnya, ahsinu ila mawalikum, tunjukkan sikap ihsan kepada tawanan-tawanan kamu. Tunjukkan sikap ihsan kepada tawanan-tawanan kamu. Berbuat ihsan kepada orang Islam perkara yang sudah tidak boleh tidak, mesti. Tapi yang akan menjadi sedikit berat dan menjadi cabaran kepada orang Islam bila mana ingin menunjukkan ihsan kepada bukan Islam, disebabkan sempadan agama yang sedikit mengganjal di hati orang-orang Islam, yang fokusnya kepada agama itu, pengetahuannya tentang agama teragak sempit sehingga membatasi ihsan hanya kepada orang Islam. Maka Nabi ingin membuka, kalau agama ini adalah agama yang melepasi sempadan fanatik keagamaan. Walaupun orang Islam kena didahulukan, memang tidak boleh tidak, ya memang demikian. Tetapi tidak dihadkan ihsan hanya kepada orang Islam sahaja. Tetapi ini perintah ihsan bukan kepada orang kafir saja. Orang kafir yang datang memerangi kepada kita, yang ditawan, yang kita berpeluang untuk dendam, melepas geram kepada orang yang datang menyerang, ingin membunuh kepada kita. Nabi bersabda, ahsinu ila mawalikum, tunjukkan ihsan kamu kepada tawanan-tawanan kamu yang datang daripada Mekah nak bunuh, nak bantai kamu ini. Ketika mereka dalam keadaan lemah dan ditawan oleh kamu, ihsanlah kamu kepada dia. Itu Aziz ditangkap dan menjadi tawanan kepada salah seorang sahabat Nabi. Kata Aziz yang menceritakan, saya sendiri sampai malu dilayan oleh orang yang menawan saya.
Tidak ada makanan yang baik dan yang satu lagi makanan kurang elok, melainkan yang elok diberi kepada saya, yang kurang elok dimakan oleh orang yang menawan kepada saya. Bila mana ada roti yang dibelah untuk diberikan kepada tawanan untuk dimakan, bila mana belahan itu nampak ada yang sebelah lebih besar berbandingkan sebelah yang lain, yang lebih besar diberikan kepada tawanan. Berpegang kepada nasihat Nabi, ihsan, yang nasihat Nabi itu adalah hadis yang ia mewakili syariat dan ajaran yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu sampai dikatakan saya sampai malu, yakni dilayan dengan begitu baik oleh orang yang menawan kepada saudara Mus'ab ibni Umair. Ini sikap yang diatur oleh agama yang dibawa oleh Nabi Muhammad, yang mesti setiap ajaran yang dibawa oleh Rasulullah adalah akan melahirkan sikap yang positif. Ini dalam bentuk sikap kepada orang-orang yang bukan Islam, apatah lagi kepada kaum al-muslimin. Idzan kembali kepada semua ajaran yang dibawa oleh Nabi Muhammad bertujuan untuk memperbetulkan sikap, walaupun sebagaimana saya katakan praktikalnya orang-orang Islam tidak menghayati, atau ramai daripada kaum muslimin yang tidak menghayati daripada ibadah yang dilakukan adalah apakah tujuan daripada ibadah yang dilakukan. Lebih fokus kepada ibadah itu sendiri tanpa melihat kepada apakah kesan sikap positif yang boleh didapat melalui ibadah. Oleh karena demikian, baginda Rasulullah ketika melihat seseorang yang dia melakukan perbuatan keji dan perbuatan mungkar, maka Nabi bersabda, satamna'uhu salatuh, kalau salatnya orang itu benar, maka dia akan dicegah oleh salatnya itu daripada perbuatan keji dan perbuatan mungkar. Tadi saya kembalikan kepada apa yang saya kisahkan tentang iman yang terendah tadi. Yang lebih daripada 70 bahagian yang paling rendah adalah mengetepikan benda tajam ketika boleh mengganggu di tepi jalan. Kita naik kereta umpamanya dekat highway, ada satu benda dekat tengah-tengah highway situ yang boleh motor ke atau kereta lain tak nampak, kena boleh apa-apa berlaku. Kita pergi tepi dan kemudian kita tengok keadaan selamat, kita ambil, kita ketepikan benda ini. Ini bahagian daripada iman yang terendah yang dikategorikan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hanya saja motifnya orang ada dua, motif insani, motif kemanusiaan sebagaimana saya katakan tadi, dan juga motif tentang tuntutan agama yang menjadikan orang itu naik taraf ketika mengetepikan benda itu sebab Tuhan saya suruh saya buat ini. Dia tidak lagi mengatakan ya supaya orang tidak celaka, supaya orang tidak aksiden, supaya orang tidak terkena perkara yang buruk menimpa kepadanya. Itu unsur insani, unsur kemanusiaan, wajar orang punya sifat seperti itu. Tapi bila mana Allah suruh saya buat, ini unsur agama, unsur ketuhanan sebagai ikatan kita dengan Allah subhanahu wa ta'ala, maka seseorang ketika berbuat demikian itu unsurnya, sebabnya adalah karena tuntutan daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Orang ini adalah telah mengambil cara untuk memperbetulkan sikap daripada iman yang sudah diajarkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Idzan hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala, di dalam zaman yang kita sedang menghadapi pelbagai macam permasalahan baik di dalam ataupun di luar, yang pada hakikatnya kejadian itu berlaku di luar ataupun di dalam, semuanya adalah ingin menguji, ingin menilai sikap yang Allah subhanahu wa ta'ala telah pilih kita untuk menjadi orang yang beriman, yang mesti untuk mencari kesan daripada ibadah yang kita lakukan dengan memperbetulkan sikap. Apa yang ingin saya sampaikan daripada perkara-perkara yang banyak berlaku di zaman kita sekarang, baik di dalam atau di luar, adalah yang berkaitan dengan sosial media, berkaitan dengan hal-hal yang keseharian kita tidak lepas daripada perkara-perkara yang walaupun kita tak keluar daripada rumah pun juga masih teruji kita untuk menunjukkan sikap.
Kita menunjukkan sikap yang baik bukan ketika kita berhadapan dengan orang itu, tetapi bila mana kita bersendirian pun juga kita dituntut untuk memperbetulkan sikap. Nabi SAW ditanya tentang ketika seseorang itu tidak boleh menunjukkan auratnya. Lalu kata sahabat mengatakan, "Ya Rasulullah, kalau dia seorang diri macam mana?" Ini kita tak boleh tunjukkan aurat kepada orang lain. Memang tak boleh. Tapi kalau sendirian macam mana? Bolehkah dia tak tutup dia punya aurat? Apa kata Nabi SAW? Nabi ingin menunjukkan tentang bagaimana sikap itu mesti ada kepada orang yang beriman. Bila mana matlamat daripada menutup aurat itu hanya untuk tidak dinampak oleh orang lain, ketika kita bersendirian tak ada orang nampak. Kalau tak ada orang nampak, maka tak ada masalah kita tidak tutup aurat. Logiknya seperti itu, tapi tidak seperti itu. Nabi bersabda, "Wallahu ahaqqu an yustahya." Allah lebih patut untuk kamu malu kepadanya. Dia bukan hanya sekedar untuk kita bersikap kepada manusia sahaja tutup aurat supaya tidak dinampak, tapi lebih daripada itu kita menyikapi keberadaan, kehadiran dan apa yang Allah inginkan kita buat saat kita tidak berhadapan dengan orang lain. Sebab di situ Allah pernah mengecam, mencela kepada orang yang suka bersembunyi daripada orang lain tapi tidak bersembunyi daripada Allah. Yastakhfuna minan nas wa la yastakhfuna minallah. Bersembunyi daripada orang tapi tak bersembunyi daripada Allah. Kalau nak bersembunyi pun nak bersembunyi di mana kalau dengan Allah Subhanahu wa taala, ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wa la khamsatin illa huwa sadisuhum wa la adna min dhalika wa la akthar illa huwa ma'ahum. Tidak ada 3 orang kecuali yang keempat Allah. Tidak ada yang kelima, 5 orang duduk apa semua kecuali yang keenam Allah. Lebih daripada itu atau kurang daripada itu sendiri pun juga Allah bersama dengan kamu. Maka Nabi mengatakan, wallahu ahaqqu an yustahya. Allah lebih patut untuk kamu malu kepadanya. Ini satu makna yang teramat luas untuk seseorang itu sentiasa mempunyai sikap dipantau sentiasa oleh Allah Subhanahu wa taala, yang mesti sikap ini bukan kerana manusia tetapi karena Allah sentiasa memantau kepada kita, maka kita lebih berfondasikan dengan sikap pemerhatian Allah Subhanahu wa taala. Di zaman Sayyidina Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu wa ardhah, ketika beliau menjadi khalifah dan malam beliau memeriksa keadaan masyarakat dan rakyat, terdengar satu perbualan yang terjadi di sebuah rumah antara ibu tunggal dengan anak perempuannya, yang ibu tunggal itu adalah menjual susu untuk memberikan nafkah untuk diri dan ahli keluarganya. Lalu ketika perahan susu didapati tidak mencukupi kepada kuantiti untuk mendapatkan hasil, ini adalah bahagian daripada sikap ketika seseorang mencari rezeki. Kita juga mencari rezeki. Contoh-contohnya ada di zaman dulu, walaupun dahulu tak ada komputer untuk kita type umpamanya, tak ada sign umpamanya, wala apa sistem yang ada di zaman kita sekarang, tapi caranya berbeza, intipatinya sama. Kita cari rezeki, orang dulu pun cari rezeki dengan perah susu, dengan apa saja. Maka kata ibunya mengatakan, anakku, baik engkau ambil air dan kita tambahkan sikit susu ini supaya kuantitinya banyak. Sama juga dengan orang yang dia campur madu dengan gula ke, campur apa saja, ada unsur penipuan. Kata anak perempuan itu mengatakan, ibu, Amirul Mukminin Umar larang kita berbuat demikian. Kata ibunya mengatakan, anakku, manalah Amirul Mukminin Umar tahu apa kita buat. Kata anak itu mengatakan, ibu, Amirul Mukminin Umar tak tahu, tapi Tuhan Amirul Mukminin Umar tahu apa yang dibuat.
Sayyidina Umar melihat dan mendengar perbualan itu menyebabkan dia terus ikat rumahnya dengan satu tanda, entah apa diletakkan, yang penting keesokan hari boleh tahu ini rumah yang semalam dia dengar perbualan antara ibu dengan anaknya. Karena malam itu gelap, tak ada lampu macam sekarang, mudah nak tahu jalan macam mana. Maka keesokan hari terus didatangi oleh Sayyidina Umar dengan dibawakan hadiah anak perempuannya dipinang untuk anak lelaki Sayyidina Umar bin Khattab yang lahir daripada keturunan perempuan ini adalah seorang yang dikenali dengan khalifah yang kelima, Umar bin Abdul Aziz. Daripada siapa? Ibu yang salihah, yang tak mau makan daripada sumber rezeki yang haram, maka lahir daripada keturunannya zuriyah yang baik. Sikap lurus betul ketika mencari rezeki, enggan untuk menipu walaupun ada peluang untuk menipu, enggan untuk merasuah walaupun ada peluang untuk merasuah. Apakah yang menghalang dirinya untuk menipu waktu itu? Allah Subhanahu wa taala. Nak tunjuk sikap kepada Allah, nak tunjuk dia diberi agama oleh Allah, yang agama itu mesti menunjukkan sikap yang positif, diterjemahkan antara teori dengan praktikal, maka jadilah hasil yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala lebih daripada hasil dunia. Dia kalau menipu apa dia dapat? Duit je, itu pun kalau dimakan sumbernya haram. Entah apa nak jadi kepada tubuh badan kita ini. Bukankah Nabi SAW bersabda, "Thumma dzakara ar-rajula yutilu as-safar yamuddu yadayhi ila as-sama, ya rab ya rab ya rab, wa mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram wa ghudhiya bil haram, fa anna yustajabu lahu." Nabi menceritakan tentang seorang yang dia bermusafir. Doa musafir mustajab atau tidak? Mustajab. Tapi ini musafir nampak compang-camping. Tahu compang-camping apa? Kusut masai. Nampak dia fakir, miskin, tak berkemampuan. Orang yang dalam keadaan seumpama ini kalau berdoa kepada Allah adalah doanya juga mustajab. Tapi problem kepada orang yang berpeluang untuk mendapatkan doa mustajab, makannya haram, minumnya haram, sumber rezekinya haram. Macam mana doa itu akan dikabulkan sementara dia berpeluang untuk mendapatkan mustajabnya doa, tapi sebab sumber yang haram, doa yang sepatutnya mustajab tidak dimustajabkan lagi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka dalam hal ini sikap seorang anak perempuan itu di zaman Sayyidina Umar menyebabkan hasil yang besar diberikan oleh Allah, bukan hanya untuk sumber rezeki itu orang, akan tetapi keturunannya pun diberikan keberkatan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Idzan penghujung daripada apa yang ingin saya sampaikan di sini adalah tentang khususnya kepada apa yang berlaku di zaman kita sekarang, yang kalau kita bersendirian pun di dalam rumah, kita tak boleh nak selamat daripada sikap yang tak betul. Terkadang juga kita akan mendapatkan sikap atau menunjukkan sikap yang tak betul, walaupun dalam bilik sendiri, walaupun dah kunci kita punya pintu, kita tetap kunci dalam kita punya almari, tak boleh keluar juga, tetap masih boleh mempunyai sikap yang tidak baik melalui WhatsApp yang sampai kepada kita, Facebook yang sampai kepada kita, melalui internet yang kita masuk ke dalam di sini. Mudah untuk bagi komen, hantam sana, hantam sini. Sikap praktikal daripada teori yang patut diambil daripada Al-Quran tidak nampak wujud kepada sebahagian orang-orang Islam. Sebagai contoh saja, dan dua contoh ini untuk menjadi pengajaran kepada kita tentang berita yang kita nampak dan berita yang kita dengar. Di dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa ta'ala menceritakan tentang satu peristiwa di zaman Nabi yang berlaku kepada isteri tercinta Nabi, Siti Aisyah. Ketika dalam satu perjalanan peperangan Bani Al-Mustalik, Nabi keluar dan membawa Siti Aisyah untuk menemankan Nabi. Dalam perjalanan itu ketika ingin kembali ke kota Madinah, Siti Aisyah tertinggal daripada kafilah Nabi Muhammad SAW disebabkan oleh kerana Siti Aisyah turun daripada ontanya untuk mencari kalung yang hilang, sehingga tak sedarkan diri kalau dia melangkah agak terlalu jauh, sehingga orang yang jaga onta Siti Aisyah tak sedarkan diri kalau Siti Aisyah tak ada di dalam atau di atas ontanya. Onta dahulu untuk perempuan, subhanallah, onta orang-orang dulu hormat dengan orang perempuan lebih daripada orang sekarang. Dulu onta, kalau yang naik orang perempuan itu diletakkan macam rumah kecil, haudaj namanya, supaya tak panas, supaya dijaga terhormat. Masuk dalam situ jadi tak nampak.
macam ada rumah kecil. Jadi masa itu yang jaga onta Siti Aisyah tak tahu kalau dalam haudaj itu Siti Aisyah tak ada, dan itu pun tertutup, disangka sudah ada di dalam situ. Jadi dibawa onta itu pergi jalan, sementara dia tak tahu kalau Siti Aisyah sedang mencari barang atau kalung yang hilang. Falhasil, ringkas punya cerita, Siti Aisyah ketika duduk seorang diri di tempat itu, dijumpai oleh seorang bernama Safwan ibnul Mu'attal, salah seorang sahabat Nabi juga. Melihat kepada Siti Aisyah seorang diri, maka Safwan bin Mu'attal mengatakan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Macam mana ada perempuan seorang diri kat sini? Tentu ada something yang berlaku, ada sesuatu yang mesti ada sebab musabab. Macam mana? Ini pun bukan sembarang perempuan, isteri Nabi SAW. Tapi hormatnya Safwan ibn Mu'attal, dia tak tanya pun, tak nak ambil peluang untuk nak bercakap. Hanya itu kalimat saja, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, tak ada kalimat lagi. Lepas tu dia menghadap ke sana, dipersilakan Siti Aisyah untuk naik kepada ontanya, dibawa sampai jumpa dengan Nabi SAW. Tak bercakap pun, kecuali inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Itu pun karena terperanjat, dia mengatakan seorang perempuan seorang diri, tak bercakap sampai jumpa dengan Nabi SAW. Daripada jauh, ini orang yang menilai dengan apa yang dinampak. Kita pun sekarang Facebook kita hantar orang gambar macam ni, lepas tu link YouTube macam ni, entah apa lagi, hantarkan gambar. Yang dinampak itu, adakah boleh menjadi sumber hukum untuk kita menilai atau tidak? Ini tidak boleh tidak hari-hari berlaku, dan kita tidak akan selamat daripada sikap kalau kita tidak berpandukan kepada apa yang digariskan oleh Allah di dalam Al-Quranul Karim. Kaum munafikin tengok, ini jangan-jangan tadi dia buat apa ini dia? Seorang dua orang je. Sikap yang lain pula, dia baik sangka, kita tak tahu, so kita tak ada hak untuk menghukum apa yang berlaku pada masa saat yang kita tak tahu. Dua sikap. Satu sikap menghukum dari segi zahir, jalan berdua mesti sama, laki perempuan mesti sama. Macam kita pun tangkap juga kan di sini kan, untuk mencegah perkara-perkara yang mungkar berlaku. Kalau di sini tangkap, memang kena tangkap juga, pasal ini benda yang mungkar, khalwat. Tapi berkes Siti Aisyah adalah dia emergensi, dia seorang diri. Macam mana seorang perempuan akan ditinggalkan seorang diri? Ditemankan oleh Safwan ibn Mu'attal supaya terselamat daripada apa-apa jenayah. Apa yang ingin saya katakan di sini, pada akhirnya heboh satu Madinah tentang tuhmahan kalau Siti Aisyah berzina dengan Safwan ibn Mu'attal. Isu itu diketuai oleh ketua kaum munafikin Abdullah bin Ubay bin Salul, yang menghukum tuhmahan zina kepada Siti Aisyah berdasarkan apa yang dia nampak. Bukan nampak berzina, nampak berjalan. Kalaupun nampak berzina, kita kena mensediakan 4 saksi. Kalaupun nampak berzina, kena 4 saksi. Apatah lagi tak nampak berzina. Satu Madinah heboh menghadapi isu apa kita punya zaman sekarang, zaman cepat spekulasi. Memang tanpa sempadan, dan kita susah nak kontrol. Yang boleh kontrol diri sendiri orang itu bila mana mahu ingin memperbetulkan sikap. Yang pada akhirnya setelah heboh itu satu Madinah dan turun ayat Al-Quranul Karim mensucikan kehormatan Siti Aisyah dalam surat An-Nur, Nabi menyebat beberapa orang, termasuk beberapa orang sahabat yang menghukum akan satu tuhmahan zina, dan itu adalah qazaf, kepada perkara yang dia tak tahu, tak jelas, dihukum, disebat oleh Nabi SAW. Baru di situ Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, innal ladzina, sesungguhnya orang-orang yuhibbun, yang suka glamour dengan apa? Antashi al-fahishatu fil ladzina amanu, supaya perkara-perkara isu-isu sensasi, perkara-perkara buruk tersebar kalangan orang-orang beriman. Mereka itu adalah orang-orang yang fasik, kata Allah Subhanahu Wa Taala. Dikecam oleh Allah Subhanahu Wa Taala di dalam Al-Quran. Karena apa dikecam? Sikap.
mentuhmah, menuduh kepada apa yang dinampak dengan satu tuduhan yang tidak baik ataupun yang tidak berasas. Ini apa yang dinampak bukan menjadi satu dasar untuk menghukum. Kalau kita terima apa saja yang mengundang kepada kita, tunggu dulu. Saya tidak akan mengatakan ini pasti dusta atau ini pasti betul. Tak. Kita hendaklah bersikap itu positif bila mana menghadapi hal-hal seperti ini. Sumbernya daripada mana? Kebenarannya sejauh mana? Kalau ada sumber dan nyata fakta benar, tunjukkan sikap yang benar menghadapi fakta yang benar. Tapi jangan sampai kita menunjukkan sikap tidak benar kepada fakta yang benar, apatah lagi menunjukkan sikap tidak benar kepada fakta yang tidak benar. Problem. Sikap itu yang mesti kita atur sendiri. Kita boleh kontrol sikap kita, tak boleh kontrol sikap orang. Yang kedua, terakhir adalah tentang apa yang kita dengar. Nabi SAW bersabda, kafa bil mar'i kadhiban an yuhadditha bima yasma'. Cukup seorang itu adalah tergelincir dalam dusta bila mana bercerita apa saja yang dia dengar tanpa siasat daripada mana asal usulnya. Nabi SAW pun pernah dinasihatkan oleh Allah di dalam Al-Quranul Karim, dan nasihat itu pada hakikatnya untuk kita sebagai penutup kita punya kelas zuhur hari ini. Firman Allah Subhanahu wa taala, ya ayyuhalladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Wahai orang-orang beriman, bila mana orang fasik datang bawa berita, hendaklah kamu buktikan dulu berita itu benar atau tidak. At-tabayyun. Ayat ini turun satu hari Nabi ini didatangi oleh segolongan yang mengatakan beriman kepada Rasulullah. Kata Nabi setelah beritahukan apa rukun-rukun daripada Islam, maka Nabi bersabda, tahun depan kami akan hantarkan satu orang untuk ambil zakat daripada kamu. Ini orang daripada kampung yang jauh. Maka setelah 1 tahun, orang yang berada di kampung itu duduk tunggu. Nabi janji nak hantar orang untuk ambil kita punya zakat, tapi tak datang-datang. Tak mungkin Nabi ingkar janji, tak mungkin Nabi lupa. Maka mereka pun berazam untuk keluar daripada kampungnya, ingin datang kepada Nabi, ingin tanya mana orang yang akan dihantar untuk ambil zakat. Ternyata Nabi pun sudah hantar satu orang untuk pergi ambil zakat. Cuma orang ini dia ada masalah dengan orang kampung itu. Maka dia dalam perjalanan patah balik, bagi tahu kepada Nabi, ya Rasulullah, saya akan dibunuh oleh orang kampung tu. Padahal tak jumpa pun. Nabi mendengar itu, Nabi siapkan pasukan, Nabi hantarkan untuk menyerang kepada kampung itu. Di perjalanan ini tentera Nabi yang dihantar berjumpa dengan orang kampung yang datang nak jumpa dengan Nabi nak bagi zakat. Kata ketua panglima perang itu, ditanya oleh kamu nak bagaimana? Aku dituduh untuk menghukum kepada kamu dan semua orang kampung di sana. Apa pasal pula? Dia beritahu apa yang berlaku. Kata orang kampung, saya pun tak jumpa dengan orang itu, tak datang pun ke tempat kami. Idzan apa yang didengar itu ternyata tidak benar. Bukan apa semua yang kita dengar tak benar, tidak, tapi at-tabayyun, memastikan apa yang kita dengar, untuk kita tidak punya sikap ajula. Memang sikap manusia ini, wa khuliqal insanu ajula. Manusia dicipta punya sifat tergesa-gesa, cepat untuk mengambil spekulasi, hantar sana hantar sini. Dalam 1 minit sekian orang boleh terima berita yang tak tahu kebenarannya sampai di mana. Dan kesimpulannya, ad-dinu al-muamalah. Ini agama adalah memperbetulkan sikap. Ambillah pengajaran daripada intipati agama yang Allah berikan kepada kita. Bukan hanya menjadikan sebagai teori sahaja kepada diri kita, akan tetapi menjadi praktikal dalam kehidupan kita, kepada diri kita, ahli keluarga kita, tempat kerja kita, sahabat-sahabat kita, bahkan semua makhluk Allah Subhanahu wa taala. Ambillah sikap yang positif dalam bersikap kepada semua makhluk Allah. Kita akan termasuk daripada orang-orang yang disikapi dengan sikap ihsan oleh Allah. Bila mana kita bersikap ihsan kepada makhluk Allah Subhanahu wa taala, kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, moga-moga Allah jadikan kita orang-orang yang menghayati tentang agama, mukjizat Al-Quran, dan kita pun termasuk orang-orang yang menyikapi kepada Al-Quran dengan penghayatan, supaya sikap kita
terpandu dengan panduan bimbingan hidayah Al-Quranul Karim. Dan moga-moga pada hari yang penuh dengan barakah di bulan Ramadan, sedang dalam keadaan berpuasa, doa orang puasa mustajab, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala angkat bala yang menimpa kepada kaum muslimin di timur dan juga di barat, khususnya di Palestin, di Gaza khususnya. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala turunkan bantuan kepada mereka kaum muslimin di Gaza, diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kemenangan, ketabahan dan juga kesabaran serta kemantapan dalam iman dan yakin, dan dicukupkan mereka daripada kekejaman musuh-musuh Allah Subhanahu wa taala, dan apa yang dirancang daripada keburukan oleh musuh-musuh itu, keburukan itu kembali ke leher mereka sendiri insyaallah. Dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala yang menganugerahkan kepada kita di tempat ini keamanan, ketentraman, kenyamanan, Allah Subhanahu wa taala tambahkan lagi kenyamanan dan keamanan itu, dan kita tidak diduga dengan apa yang telah diduga oleh Allah terhadap saudara-saudara kita di sana. Dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala jadikan kita orang yang bersyukur dengan nikmat yang Allah berikan kepada kita, dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala jadikan kita orang-orang yang bertakwa, yang mempunyai akhlak dan budi pekerti yang baik insyaallah. Amin Allahumma amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.